jumpa lagi di Sudut Inovasi. Sudut Inovasi ini telah dihasilkan oleh ahli-ahli KDM dengan bantuan guru-guru KDM. Terdapat pelbagai inovasi, antaranya aplikasi Android Aula Afiyah dan aplikasi Aula Afiyah yang akan diterangkan oleh juru teknik komputer sebentar lagi. Selain itu, terdapat Flexi Box, Pandora Box, My Big Pergembira, My Big Book dan My Big Poster Book. Pandora Box telah memenangi pertandingan kumpulan inovasi kreatif peringkat kebangsaan Kementerian Kesihatan Malaysia pada tahun 2017. Pandora Box adalah mengenai tentang pendidikan pencegahan nyamuk Aedes. My Big Bergembira pula telah layak memasuki peringkat akhir pertandingan kumpulan inovasi kreatif Kementerian Kesihatan Malaysia pada tahun 2019. My Big Bergembira pula adalah mengenai pemakanan seimbang. Kerana ruang terhad di dalam bilik Aula Afiyah, poster yang dikumpul dari pejabat kesihatan telah dibukukan menjadi My Big Poster Book. Ada pelbagai tajuk, antaranya hapuskan Aedes dan pemakanan seimbang. Ini pula adalah sudut hasil kerja murid. Dengan kerjasama panitia Bahasa Melayu, kami telah menghasilkan beberapa buku skrip. Antaranya tentang coronavirus, makanan seimbang dan makanan sunnah. Dengan kerjasama panitia sains pula, kami telah menghasilkan replika virus corona. Manakala, dengan kerjasama panitia PSV, kami telah menghasilkan collage dan montage.